Ingat tak? Kita mengaji surah Yasin nak baca selalu. Tuan-tuan baca surah Yasin ayat 1 sampai ayat 9. Yasin wal Qur'anil Hakim sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min qalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yabsirun. Ayat ni Nabi baca ketika hijrah. Tuan-tuan ingat tak? Pemuda Quraisy 20 orang kepung. Nabi nak keluar, macam mana? Nabi ambil waja'alna min baini aydihim saddan, kami jadikan di antara nya tu tutupan. Min khalfihim, belakang tutupan, dan kami jadikan penghingatan mereka la yubsirun, tak nampak. Jadi Nabi pun tiup, Nabi balin pasiak, tidur habis ketika Nabi hijrah. Tuan-tuan gunalah ketika mana nak keluar rumah, kan, pintu situ. Tuan-tuan baca Yasin sampai waja'alna tiup, sampai nak Yasin waja'alna tiup, Yasin waja'alna tiup, Yasin waja'alna, keluar. InsyaAllah pencuri takkan masuk, tapi dengan syarat lah, pintu kena kunci lah. Sehari jangan tak kunci pula. Pencuri tak apa punya bodoh dia ni. Ada baca Yasin, kunci tak pintu, pintu tak kunci. Kunci lelok, bubuh pada ayat besar. InsyaAllah keluar. Yang ni lah ayat kami guna masa saya duduk mengaji pondok khariah pukul senar kan. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ.